Dah, dia nampak dah. Sabar. Headshot. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Hey! Double kill. Tak kena. Ultra kill. Grand kill. Ah. Massive kill. Oh. Double kill. Cepat. Ultra. Grand kill. Wih. Oh, lepas spam. Laju sampai dia. Attack. Headshot. Oh, dia ni tak deal. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Tak, kau dia make it speak it B plus tak? Pulau watching eh, hai. Nama saya Rosmah gila. Tak ada, bantu nak aku main. Benda lah. Top up lah. Kayak tu, nak habis season lah. Aku tak ada make it pick it pun boleh. Kau apa? Abang belajar saya tonton. Dia tu, tonton tu. Eh, lah aku. Kata aku.